Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Uh, pukul 2 petang uh, kita akan mulakan sesi uh, perjumpaan kita discussion kita uh, pada minggu yang ketiga lecture yang kedua berkenaan dengan management of building works uh, construction works satu okey hari ini kita akan ten, uh, kita akan bincangkan pasal tender and contract document okey uh, kalau tak ada apa-apa saya ada 87 muka surat daripada Uh, booklet yang saya letak dalam uh, Microsoft Teams You boleh download daripadanya uh, Adalah 8.7 muka surat Tapi jangan kuatir Hari ini basically rasanya sekejap je uh, Sebab ada cuma ada uh, 2-3 muka surat sahaja yang saya nak tumpukan Yang lain semua basically ada punya attachment Nanti saya ceritakan Uh, saya tunjuk ceritakan dan saya tunjukkan apa-apa attachment yang penting uh, Kenapa kita buat measurement, kenapa QS buat measurement Minggu lepas kita dah cerita apa dia QS uh, Dan kita dah ceritakan uh, basically services of QS ada dua Satu basic services dan satu lagi additional services Dalam basic services kita ada nyatakan bahawa you kena prepare tender document. okay? jadi itu yang kita nak tengok sekarang hari ni uh, on the tender document part apa content dia, apa kena mengenai content dia dengan dengan measurement. Okey. Uh, jadi uh, kita teruskan uh, penceritaan kita uh, sama lagi masih lagi menggunakan uh, booklet yang sama. Uh, ada apa-apa kalau ada nak interrupt saya terus interrupt ya. Saya tak tak payah tak payah tunggu-tunggu just interrupt je okey uh, hari ni kita akan tengok chapter 2 kalau ya ada dalam booklet saya kita akan tengok dalam chapter 2 saya salah satu yang saya nak tunjukkan adalah adalah berkenaan dengan uh, dengan flow yang ini adalah building process okey uh, building process macam mana sesuatu pembinaan tersebut Uh, bermula daripada mula-mula klien ada intention nak buat uh, nak buat projek tersebut sampai ke uh, bila dah siap projek tersebut kontraktor bagi balik kepada klien dan kita akan buat uh, feedback dia uh, sama ada projek tersebut berjaya dengan smooth apa apa halangan apa dispute ya yeah, yang ada dalam tu itu semua kita akan okay. Uh, basically uh, this uh, building flow uh, uh, building flow ni dibuat ada ada 12 biasanya kat sini stages dalam building process Uh, building flow ni biasanya di uh, bukan biasanya adalah dibuat oleh arkitek okay? Royal Institute of British Architect iaitu RIBA. Okay. dia yang buat flow ni dan dalam tu dia ada nyatakan bahawa, uh, dengan detail apa tugas dan tanggungjawab tiap-tiap parties dalam uh, dalam construction beginning daripada inception tu sampai ke feedback yang dia ada kat situ dia ada nyatakan dan dia juga nyatakan apa uh, produk yang kena yang kena keluarkan kita as a QS, kita basically kita nak tahu apa tugas kita dalam tiap-tiap satu lah. Ha, jadi saya tak tak nak lah keluarkan uh, RIBA plan of work ni. Uh, tak nak lah saya beritahu in detail ke semua sekali. Sebab dia banyak, dia involve arkitek, dia involve engineer, dia involve contractor, subcontractor, supplier dan sebagainya. Okay. Jadi kita nak tengok Cuma apa yang perlu kita ada dalam dalam tiap-tiap stage. Basically kita ada empat kategori utama, stage utama. Kita ada yang uh, yang pertama tu yang atas kali ni nama dia briefing uh, briefing stage. Dia panggil dia briefing stage. Kategori yang kedua kita panggil sketch plan uh, punya stage. Yang ketiga yang ini yang paling di antara yang penting untuk you all pada semester ni Working drawing stage Dan yang keempat adalah site operation Okay right mari kita tengok uh, Dalam briefing dia ada dua sub stage Untuk stage plan pun ada dua sub stage Untuk working drawing dia ada empat sub stage Dan untuk site operation dia ada uh, lagi empat sub stage Okay kebanyakan saya letak uh, dot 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 ni untuk untuk site operation ke kebanyakannya yang ini adalah kerja kontraktor. Okey, kita tak go through yang ini untuk hari ini, okey. Kita go through sampai tender action. Okey, sebab yang ini bahagian ni yang bahagian QS kena uh, kena buat yang banyak QS punya involvement. Okey. Inception, okey, yang pertama ni inception adalah niat. Uh, adalah uh, awal sekali initial stage yang di mana klien dia ada uh, dia ada intention untuk membuat projek sesuatu projek uh, dia nak, nak kena invest katalah uh, uh, katalah kilang buat buku katakanlah dia nak dia nak expand dia punya dia punya apa dia punya production dia, dia nak buat kilang baru. Okay, jadi kilang baru tu dia nak buat kat Shah Alam katalah. Okay, jadi dia dah ada kenal pasti tapak, dia dia ada intention untuk buat kilang. Tapi dia kata kilang tersebut mesti up to date, maknanya very very canggih. Okay, kerana dia involve elektronik, electrical, uh, elektronik, mekanikal, mekatronik dan sebagainya dalam dalam kilang tersebut Supaya semua sekali uh, Boleh dilakukan Automatically okay? right? Jadi kita Dia punya intention macam tu Apa yang dia perlukan adalah Dia tak ada capacity nak buat Projek tersebut jadi dia akan Panggil arkitek okay? Untuk biasanya arkitek lah Dia punya yang utama Untuk dengar apa requirement dia Jadi dia akan brief Ini lah. yang nama dia briefing dia akan brief kepada uh, arkitek untuk mem, uh, memberitahu dia punya dia punya dia punya niat dia punya intention dan arkitek akan nak produce apa yang dipanggil proposal design proposal untuk untuk projek tersebut dan dia tunjukkan kepada klien macam mana okey lepas tu klien daripada proposal tersebut mungkin klien kata okey nice dia ada dua tiga proposal yang ada yang design yang arkitek tunjukkan okey nice tapi dia nak tahu sama ada yang dia lakukan tu untung ke tak okey uh, untung daripada segi apa kos yang dia kena keluarkan berapa yang dia boleh dapati daripada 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 kata katalah dia sewakan sebahagian daripada daripada kelang tersebut kepada orang luar apa yang yang dia dia boleh dapat itu adalah dalam feasibility stage okey feasibility stage adalah kemungkinan okey yang ini kemungkinan jadi uh, uh, involve QS akan involve dalam dalam ni ya eh QS akan involved dalam feasibility stage pasal QS dia expert dalam contract and cost kan, eh jadi dia akan uh, dia akan membuat apa yang kita panggil kajian kemungkinan kat sini adalah kajian kemungkinan berapa cost yang client kena hasil daripada uh, proposal arkitek tersebut design arkitek QS akan buat buat dia punya pengiraan yang ini adalah estimate okey yang ini dia akan uh, you belajar Uh, dalam construction economics okey basically okey uh, dia punya estimate tapi uh, yang you akan belajar masa part 4 besok economic part 4 baru ada baru ada estimate feasibility studies uh, economic part 5 atau economic part 6 okey For now kita concentrate macam mana nak build up dia punya dia punya cost. Yang itu itu part one punya kita. Jadi basic knowledge kena ada sebab nak nak kira estimate, nak kira feasibility studies. Uh, kena ada that basic, okay? Dia, dia punya out, uh, build up dia punya dia punya cost tersebut. This is feasibility. Jadi kita akan jadi bila uh, bila client, eh, bila client kata uh, dia nak dia apa? dia dia kata okey okey kos uh, uh, dia punya kos dia okey dia punya apa yang return yang dia boleh dapat pun okey dia kata boleh proceed okey Pro proceed dengan design tapi dia kata dia nak tengok beberapa jenis a uh, design selain daripada apa yang dia ada jadi apa yang arkitek buat arkitek akan nak buat outline proposal okey design atau proposal design QS akan buat cost checking. Kat sini QS akan punya cost checking bermula iaitu dia akan buat dia akan tengok design-design yang lain daripada kontrak daripada kontraktor pula, daripada arkitek dia akan dia akan buat basically dia akan buat basically apa yang kita panggil Uh, estimate lagi. Kat sini akan banyak estimate akan keluar kat sini. Okey, dan masa dan dan masa outline proposal juga akan keluar uh, akan adanya engineer. Okey, jadi engineer kita ada civil engineer, kita ada structure engineer, kita ada mechanical engineer dan kita ada electrical engineer yang basic yang akan involve dalam dalam uh, proposal ni. Jadi dia orang akan buat Uh, layout plan juga QS, uh, QS akan juga buat estimate based on layout plan daripada uh, arkitek dan juga daripada engineers oleh engineers okey uh, MNE tak biasanya MNE akan buat uh, dia punya penghargaan ya dia, uh, dia punya penghargaan dia. dia punya cost dia costing dia akan dibuat oleh MNE itu sendiri okay dan basically uh, bila dah siap uh, this, out, uh, this proposal dan uh, dengan uh, certain certain estimate daripada dia punya QS akan buat estimate tu uh, bila dah siap tu uh, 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 client akan pilih salah satu daripada daripada design daripada estimate dan juga daripada estimate yang mana satu yang yang dia prefer okay daripada situlah Uh, dengan bajet yang dia ada lah. Daripada situlah yang baru bila dia dah uh, dia dah uh, dia dah pilih baru kita akan go to pada Kim design. Kim uh, design maknanya lebih detail. Okay. Kita ada, tadi dia ada layout plan sahaja. Kali ini dia akan buat detailing sikit. Dia akan buat apa yang kita panggil schematic. Dia akan buat apa yang kita, yang yang nanti kita tengok bahagian drawing. Macam-macam jenis. Uh, bentuk drawing yang ada. Okay. Uh, dia akan buat uh, plan section, elevation dan sebagainya untuk menunjukkan kepada klien uh, uh, ini bangunan you yang akan yang akan yang akan nampak setelah dia setelah dia siap bayangan dia that is scheme tapi lebih lebih banyak drawing okey yang atas ni cuma outline saja skema uh, dia punya dia punya layout saja yang ini lebih lebih detail. Okey dan uh, sementara uh, arkitek engineer semua buat detail quite detail on this bukan uh, bukan detail maksudnya uh, very detail. Yang ini masih lagi skim dia. Okey. QS kat sini akan buat estimate lagi. Okey, uh, so cost checking. Okey, dia nak check cost daripada feasibility study ni bahawa sama ada Uh, setelah arkitek engineer buat de dengan lebih detail kos itu akan uh, akan bertambah atau uh, atau tidak kalau kos bertambah dia akan advise the, the arkitek atau the engineer untuk kurangkan uh, beberapa specification okay, supaya supaya harga tersebut akan match dengan apa yang telah dia uh, yang telah diagreekan oleh klien dalam feasibility stage okay alright uh, that's uh, that's kerja dia setelah everything semua uh, semua semua berjaya maka uh, kita akan panggil kontraktor untuk untuk tender Okay, kita akan panggil kontraktor untuk menghargakan kos tersebut QS dah menghargakan ikut estimate tapi itu harga harga QS Okay, QS estimate tapi tak semestinya harga QS tu dia match dengan harga uh, harga yang kontraktor akan offer dia mungkin lebih rendah dia mungkin lebih lebih tinggi jadi kita kena kita kena tender dan kita akan pilih the best kontraktor untuk untuk menda, uh, untuk menja, uh, untuk menjalankan construction on site okey jadi yang uh, yang ini yang bahagian penting yang itu bahagian working drawing apa yang terjadi kat sini adalah bila everything is all uh, semua smooth maka arkitek, jurutera dan engineer akan buat apa yang kita panggil very very detail design. Ha, ni semua so, so, semua yang ada dalam drawing ni semua akan keluar. Okey, uh, berapa butir, uh, berapa butir skru tak adalah, berapa butir bolt, ke okay? pintu dia macam mana bentuk dia, detail of the pintu iron ironmongery dia punya tombol, tombol pembuka pintu tu macam mana Uh, tangga dia macam mana Macam mana bentuk uh, Railing dia okay, Tempat kita pemegang tangga tu macam mana Very detail Termasuk kalau ada termasuk uh, Furniture dia Dia punya kerusi Dia punya meja Lantai dia pakai jenis eh, Pakai apa Pakai finishes jenis apa Marble ke seramik okay, ke Yang itu semua akan dibuat dengan dengan lebih detail kat sini. Okey. QS tak ada buat apa-apa untuk kat sini. QS akan tunggu drawing daripada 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 engineer sahaja. Dan satu lagi yang dia kena yang engineer arkitek, engineer arkitek kena produce adalah production information. Production information basically dia punya dia punya specification. Okay, specification daripada daripada hasil daripada design. Jadi design dengan specification dia kena dia kena eh uh, dia uh, arkitek engineer kena produce. Kadang-kadang eh -kadang, uh, specification uh, kalau dia very specialist, okey, kita akan dapat dapatkan daripada supplier atau daripada manufacturer sebab certain-certain specification, uh, certain supplier, certain manufacturer sahaja yang yang keluarkan, okay. uh, contoh yang paling senang adalah kalau kita buat bumbung, okay. kalau kita buat bumbung, bumbung kita dari segi uh, apa tu jenis uh, zinc yang special punya satu manufacturer sahaja yang buat itu maka manufacturer tu akan keluarkan this specification dan QS akan buat apa yang kita panggil tender document. Yang ini kita akan tengok apa isi dalam tender document. Saya cakap terus terang ya, salah satu dalam tender document adalah bills of quantities. Bills of quantities kita akan bincangkan lebih dalam minggu depan. Tapi hari ini saya akan tunjukkan basically macam mana bentuk dia. Dan this bills of quantities lah yang ada kena mengena dengan you punya you punya measurement. Okay? Yang kita akan buat measurement this, uh, this semester. Start this semester. You akan belajar measurement sampai ke part 6. Okay? Dan kerja pun juga akan buat measurement. Tapi masa kerja sekarang ni dah lebih kepada computerized lah uh, punya measurement. Jadi tapi basicnya still you kena, you kena tahu. Jadi itu yang kita akan tanamkan kepada you uh, start daripada semester ni. Basic untuk mod measurement sebab itu kerja utama QS yang akan ada ke kena-mengena dengan main job dia iaitu contract dengan cost. Pasal tender document, dia ada contract kat situ dan dia ada cost kat situ. Okay, right. Then this is tender document. Macam mana kita nak buat tender document? Kita buat tender document daripada detail draw, uh, drawing, okay, yeah? detail design, architect dan engineer. Dan kita campurkan dengan specification yang diperlukan. Bila campurkan dua ni, maka kita akan produce apa dia, apa dia tender document. Okey, setiap dokumen ni kita tak akan koskan. Okey, kita tak akan pricekan. Sebab yang ini kita akan bagi kepada kepada kontraktor. Okey, kita akan kita akan panggil beberapa kontraktor sama ada kita nak uh, advertise dalam uh, dalam surat khabar okey ataupun dalam notice board okay, dalam klien punya notice board untuk ataupun kita tulis surat kepada certain-certain kontraktor certain untuk kontraktor datang uh, mengambil tender document dan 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 menghargakan dia. Okay, dia buat, dia akan hargakan mengikut uh, apa yang dia fikir dia nak termasuk apa yang dia, uh, apa yang berapa yang dia nak letak sebagai profit dan sebagainya. Okay. So that is standard action. Okay, that is standard action maknanya kontraktor akan menghargakan during kontraktor harga QS juga biasanya dia akan hargakan mengikut apa yang kita panggil current market rate iaitu harga semasa, okay? Harga semasa kontrak uh, projek tersebut bakal bakal berjalan. Jadi QS akan mengah. Yang ini yang you akan uh, you you belajar analysis of price 408 uh, dalam semester ni yang ini yang you nak akan you akan buat. Jadi apa yang dia akan hargakan dia akan harga uh, you akan hargakan uh, the bills of quantity spot dan uh, dan yang mana ada kena mengena dengan bills of quantity tersebut. Sampaikan uh, ada satu harga sum yang yang lam. Okay, kita lamkan menjadi satu harga utama. Okey, yang itu yang kita yang kita nak dapatkan. Jadi QS akan dapatkan yang itu, kontraktor akan dapatkan yang itu dan kontraktor akan bagi balik uh, tender dokumen tersebut kepada klien dan QS akan buat analisa. Okey, dia akan bandingkan antara among kontraktor, kontraktor dengan kontraktor dengan kontraktor yang lain. Dia akan cek dia punya harga dan juga dia akan bandingkan dengan dia punya harga, QS punya harga. Okey, bila lepas tu dia akan recommend okey lepas tu dia akan recommend kepada dia akan recommend kepada klien yang mana beberapa nama dan klien yang akan memilih siapa kontraktor yang dia yang dia nak bila dia dapat uh, dia dapat kontraktor yang dia nak maka dia akan buat apa yang kita panggil contract document okey jadi kita ada tender document kita ada contract document bila dah kita dah bagi kepada kontraktor yang berjaya okey uh, kita dah bagi kita dah uh, beritahu kontraktor yang berjaya dia yang berjaya maka kontraktor tersebut akan buat apa yang dipanggil project planning dia akan buat planning Lepas tu dia akan buat operation on site. Dia uh, operation on site ni maksud dia uh, dia buat, akan buat construction lah. Dengan construction on site apa QS kena buat waktu ni QS akan eh uh, arkitek akan monitor okey eh uh, uh, arkitek akan monitor arkitek engineer dan sebagainya akan monitor progress dia mengikut specification yang telah yang telah diagree ke tak QS basically akan buat uh, costing untuk payment untuk pembayaran kepada kontraktor okey uh, yang ini yang biasanya akan mengambil masa yang lama bila dah siap Kontraktor akan bagi balik projek tersebut kepada klien, klien okay. uh, akan tengok dan basically uh, segala permasalahan during construction, apa yang liku-liku uh, dalam uh, dalam pembinaan tersebut kita akan kita akan go through dalam feedback supaya kalau ada projek yang lain okay, under the the same uh, lebih kurang sama kita dah tahu macam mana nak nak maneuverkan dia sebab kita dah buat dia punya dia punya feedback. Okey, ini adalah uh, flow dia daripada inception sampai ke feedback. Itu adalah basically tiap-tiap projek punya flow. Okey. Jadi uh, bahagian yang saya saya beritahu tadi, bahagian yang penting adalah bahagian working drawing. Okey. Working drawing. Dia namakan working drawing drawing kat sini sebab arkitek. Ni pasal dia dibuat oleh RIBA Uh, Royal Institute of British Architect. Jadi arkitek yang buat ni sebab tu dia banyak ni. Kalau saya, saya namakan documentation lah. Kat sini nak buat uh, tendering. Okay? Ataupun saya panggil dia tendering. Sebab start daripada detail design ni lah ada akan kita buat pasal pasal tendering. Okay, right? Kita akan tengok bahagian ni. Tender document. Okay. Dalam RIBA Plan Award, Nama kat sini dia tulis Bills of Quantity. Saya tak letak dia sebagai Bills of Quantity. Saya letak dia sebagai Tender Document. Sebab uh, Bills of Quantity sebenarnya adalah part of Tender Document. Ada banyak lagi dalam Tender Document yang kena, yang yang kita kena tahu. Okay, Arkitek dia lebih penting kepada bahagian Bills of Quantity saja. Okay, sebab yang itu yang akan yang akan kita cek dia punya dia punya dia punya costing. Okey, ini cerita dia. Okey, cerita yang sama dengan yang atas. Saya tak nak go through. Yang ini sama dengan yang tadi saya ceritakan tadi, briefing stage, cash plan stage, apa yang berlaku kat dalam dia. Yang ini juga, ini adalah QS punya QS punya task dalam dalam yang atas tadi. You boleh dapat ni semua boleh dapat dalam economics. Senayu bela belajar cost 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 planning, cost checking, cost analysis ni semua dalam economics eh. Construction economics. Tak tahulah part berapa ada part 4, ada part 5, ada part 6, ada part 3 uh, mungkin ada, part 2, a uh, micro, part 1 macro, part 2 micro ke ke part waktu start degree ekonomi saya pun kurang pasti dengan dia punya dia punya program banyak banyak, banyak beza-beza. Okey, ni lagi diagram-diagram uh, yang dia boleh buat. Tadi 1998 punya uh, punya RBA uh, since uh, construction industry dia dah dia dah evaluate uh, uh, dia dah evolve, okey. Dia dah evolve kepada lebih kepada certain certain type of contract jadi dia dia punya plan of work juga juga evolve okay? jadi 2007 dia ada masukkan kat sini sebab kat sini dia ada ada lebih kepada zaman ni adalah zaman uh, PPP okay? dia uh, atau PFI projek kita yang uh, projek UiTM dekat uh, dekat puncak alam tu basically dia based on PFI system okay? public finance initiative maknanya dia joint venture antara kerajaan dengan kontraktor untuk membuat projek tu berjalan smooth Tak okay. maknanya ada masing-masing ada gain masing-masing ada operation dia uh, dalam tu jadi dia uh, dia dia masukkan dalam dalam plan of work 2000-2007 ok uh, tapi uh, tapi pada saya kalau you nak basic masih lagi tahun 1998 punya plan of work yang kita tengok tadi itu lebih kepada saya letak kat sini supaya you boleh baca uh, apa yang uh, apa yang berlainan you boleh compare okey ni uh, satu lagi lepas daripada tu dia, dia keluar satu lagi tahun 2013 2013 ni uh, plan of work 2013 adalah lebih kepada digitalization Okay, kita sekarang ni zaman-zaman zaman-zaman uh, digital okey uh, semua benda kita digital measurement pun akan jadi digital dan mungkin akan datang daripada drawing sahaja arkitek punya drawing engineer punya drawing terus keluar boleh boleh keluar BQ dia jadi tak payah perlu ada ada QS QS cuma monitor on the on the contract part okey on the cost checking part dan juga monitor uh, betul tak uh, dokumen yang dikeluarkan oleh oleh komputer ni mengikut SMM mengikut uh, apa yang sepatutnya dia dia keluarkan BQ tersebut itu mungkin QS punya punya kerja okey jadi basic tu kena masih lagi kena ada This 2013 Okay, saya tak go go through into detail yang ini adalah berkenaan dengan B, lebih kepada yang BIM punya konsep. Okay, building information uh, modules. Okay, moduling. Okay, jadi you, you boleh you boleh baca kat sini. Yang ini you akan belajar, uh, akan belajar akan datang lah. Lebih detail dia punya tu. Tapi untuk for now kita kepa lebih kepada kepada lebih kepada apa yang kita panggil uh, basic kena kena ada. Yang ini uh, yang ini saya tunjukkan traditional cost model yang ini yang you pula akan belajar dalam dalam apa? Dalam construction economics, okay? Certain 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 stage apa yang kita akan macam mana yang kita akan uh, measure dia jenis apa yang kita akan measure cost apa cost per apa cost per apa, apa cost apa apa yang ini you akan go through lebih detail semasa semester 4 uh, estimate bahagian bahagian estimate okey ini uh, ni feasibility studies, bentuk feasibility studies yang saya tunjukkan macam yang saya cerita tadi macam mana bentuk dia. Okay, uh, ni untuk untuk projek kerajaan, eh, untuk projek swasta yang ada yang ada apa yang kita panggil uh, yang kita ada, ada profit, okay, yang ada profit di situ. Tapi kalau kerajaan punya dia panggil cost benefit analysis. Okay, yang ini kalau kita buat surau kita buat masjid okey kita buat apa lagi yang yang tak ada involve uh, involve profit dewan serbaguna ke apa guna, kita akan bagi kita akan buat cost benefit analysis maknanya uh, benefit tak kalau kita buat projek tersebut kepada kepada masyarakat sekeliling okey kalau kita buat uh, masjid okey uh, kita dah ada masjid uh, katalah uh, Uh, kampung sebelah dah ada dah ada masjid kita nak buat masjid kat sini okey uh, kita akan buat cost benefit analysis sama ada uh, benefit tak kalau kita kepada kepada masyarakat sekeliling uh, ataupun tidak dia boleh pergi kepada masjid masjid yang kampung sebelah sahaja okey itu itu yang kita kita panggil cost benefit analysis okey diguna pakai ke tak kalau kita kalau kalau dia kalau dia siap. Uh, ini estimate okay, untuk untuk sketch plan stage okay, yang QS kena lakukan ada beberapa jenis estimate cost checking analysis yang kita panggil. Yang ini working drawing okey. Okay, yang ini yang you akan buat ya, yang yang you prepare dalam apa yang kita panggil build up rates okay, analysis of price 408 ini yang faktor-faktor yang you kena yang you kena yang you kena ada okey macam mana dia akan dia akan dia you akan tahu pasal labor labor cost material cost plant cost okey concrete punya punya measurement macam mana reinforcement punya macam mana okey concrete untuk apa untuk kolom lain untuk beam mungkin akan akan lain dan kolom dengan beam ni dia together menjadi menjadi frame Okey, lepas tu frame upper floor semua yang bahagian-bahagian ni dia akan membentuk superstructure. Okey, bila kita campurkan substructure, superstructure, finishing dan sebagainya, kita akan membentuk apa kita campurkan total cost dia, dia akan membentuk tender sum. Daripada se sekecil-kecil cost item kita analyzekan item tersebut kan kita kumpulkan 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 kumpulkan, kumpulkan. kita dapatlah total cost for the project. Okay. Kalau kontraktor tu berjaya dalam tender dia, maka that total cost akan menjadi apa yang kita panggil contract sum. Okay. Right. Uh, saya tulis kat sini cost data satu. Uh, dia, dia ada sambungan lagi daripada bawah. Okay. Dia ada label cost, uh, labor rate punya daripada labor all in rates punya item analysis. Okay. Ya, yeah. Dia, punya, dia punya cerita. Okay yang ini sama juga uh, flow of uh, design team saya tak nak tu, saya tak nak go into detail yang ini okey uh, ni adalah standard form of contract sebahagian daripada uh, daripada you punya standard do, uh, contract document kita kena ada standard form of contract saya tak nak go through yang ini bahagian yang ini saya masukkan dalam tu tapi saya tak nak go through yang ini Part 3 besok dalam uh, dalam construction law okey uh, kita akan detailkan okey yang saya nak tunjukkan adalah yang ini okey tender document apa yang ada dalam dalam tender document okey basically uh, saya tak nak beritahu tender uh, tak nak cerita pasal tender notice tender notice adalah advertisement atau surat-surat yang kita hantar kepada kontraktor okey Lepas, uh, yang itu saya tak go. Yang proper punya tender document yang kita akan compile kan adalah bahagian-bahagian yang ni. Okey. Bahagian ni. Uh, yang tengah-tengah ni. Okey. Kita daripada instruction to tender sampai ke appendix. Okey. Right. This is the content yang utama. Yang QS basically kena ceritakan. Ini kalau kita guna bills of quantities. Yang ini kalau kita tak guna bills of quantities. Tak ada quantity yang involved kita pakai yang ini. Tapi yang ini you boleh ignore. Kita pakai yang ini sebab measurement yang you kena kira, you nak cari kuantiti. Jadi, betul ada kat sini. Di contract document case, kalau tengok, contract document, standard form dia ada. Satu form of contract dia ada sebagai satu. Jadi, kita ignorekan bahagian yang sebelah kanan ni. Kita pergi kepada bahagian yang sebelah kiri sahaja dulu. Okay. Instruction to tenders. Kita ada form of tender, kita ada general summary, kita ada preliminaries, kita ada preamble, kita ada specification, kita ada bills of quantities dan kita ada appendix. Okay. Kita akan discuss the, uh, lebih detail bills of quantities next week. Okay. Uh, specification, saya dah cerita basically dari uh, tadi saya ada cerita sedikit berkenaan dengan specification yaitu uh, basically specification kepada bahan-bahan binaan okey dan macam mana dia nak dia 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 sepatutnya dia letak yang ini specification ni biasanya datang daripada supplier atau daripada daripada manufacturer dan kita akan buat dia punya return okey yang ini adalah you punya assignment number 3 nanti okey bila kalau uh, kalau, uh, kalau you tengok dalam dalam kita punya, kita punya assignment, bahagian assignment uh, Dalam MS team, dalam Microsoft Teams ni Dia akan ada uh, assignment nombor 3 adalah berkenaan dengan specification Don't worry about uh, uh, for now Okay, apa dia macam mana nak prepare dia apa Kita akan go through in, in detail dalam, dalam kita punya lecture Atau kita punya, kita punya online meeting nanti Okay, alright that is specification Okay Based on quantities memang kita nak kena measure. Apart from that kita ada beberapa lagi form. Okay, kita ada instruction to tender. Instruction to tender, basically kita instruct tender uh, contractor macam mana dia nak isi tender document. Dan bila dia nak hantar balik kepada kepada klien itu yang kita uh, yang kita nyatakan. Okay. Form of tender adalah basically dalam bentuk surat. Dia nama dia borang tender tapi dia dalam bentuk surat. Kat sinilah yang yang kontraktor kena kena nyatakan berapa kontrak sum, okay, berapa tender sum atau kontrak sum yang lam, yang bahagian besar tu. Yang kalau kita kalau saya boleh uh, tunjukkan mana tadi. Oh panjang. Uh, dah, dah, lep, oh, dah jauh pula. Okay kalau saya boleh tunjukkan kat sini tadi yang ini yang tender sum yang paling atas sekali total cost yang itu yang kita kena letakkan dalam form of tender okay, dalam borang tender pasal yang itu adalah offer atau ap, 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 adalah sum uh, harga yang kontraktor kontraktor minta kontraktor uh, Uh, beri kepada klien kalau dia dapat projek tersebut itu yang dia dan itu kita akan letak dalam part tender uh, macam mana uh, harga tersebut nak, nak dapati harga tersebut dikumpulkan daripada general summary uh, general summary adalah uh, kita pecahkan tadi tadi kan kita ada pecahkan beberapa bahagian building pertama berapa harga building kedua berapa harga berapa building ketiga berapa harga yang itu uh, bila kita campurkan uh, kita akan dapat harga untuk kita letakkan ke formal tender jadi this is the general summary apa yang ada dalam general summary harga untuk preliminaries okay, dan juga harga pada tiap-tiap bills of quantities okay? jadi kita akan campurkan semua harga daripada uh, preliminaries dan daripada bill of quantities kita akan campurkan harga tersebut kita akan letak dalam form of tender. Nanti saya tunjukkan dia punya flow eh. Jadi don't no, no worry for now kita okay, saya tunjukkan this is the content. Preliminaries adalah uh, adalah uh, apa tu? kerja-kerja uh, awalan, kerja-kerja yang sebelum actual work on site kontraktor kena sediakan. Okay. Contoh dia adalah build, temporary building untuk buat storage, untuk buat meeting. Okay. Dia kena sediakan. Ataupun dia buat holding keliling tu dia buat uh, dia buat apa? Uh, dia buat penghadang. Okey, supaya orang luar tak boleh masuk dan yang ke dalam tak boleh tak tak boleh keluar yang itu kita panggil hoarding ataupun kita buat sign board yang itu adalah semua kita bukan untuk permanent work of the bangunan kalau bukan permanent work of the bangunan maka kita letak dia sebagai uh, preliminary okey jalan masuk jalan keluar okey uh, kalau ada perimeter drain yang sementara kita yang dia buat untuk menghalang banjir itu juga kita letak anda preliminaries. termasuk uh, contract administration uh, site meeting bila nak buat berapa gambar tiap-tiap bulan kena ambil okey uh, kena ambil dan kena produce report dia macam mana progress of the re, uh, progress report juga kita letak dalam Jadi preliminaries bukan setakat kerja awalan juga kerja-kerja selain daripada permanent work kerja-kerja itu tersebut kena ke, kena dibuat oleh kontraktor mengikut kontrak dan ke, uh, dan kerja tersebut diletakkan dalam dalam preliminaries. Yang ini kita tak quantify. Dia tak ada harga, Eh dia tak ada harga pula. Dia tak ada quantity kat sini tapi kontraktor kena hargakan. QS juga kena kena pandai menghargakan ni. Yang ini you akan belajar macam mana nak hargakan. Saya tak ingat semester berapa. Okey, tapi dalam measurement. Okey dalam measurement you akan uh, you akan belajar juga dalam PP juga you akan uh, dalam professional practice juga you akan belajar preamble adalah uh, adalah tata cara macam mana you nak hargakan sesuatu item dalam BQ okey preamble paling penting kalau kalau you belajar analysis of price okey apa uh, apa harga yang termasuk dalam sesuatu item apa harga yang tak termasuk that is pre invoice eh, okey uh, yang yang kita nanti saya tunjukkan pre invoice tu apa tapi pre dia bukannya cost eh dia cuma kenyataan uh, apa harga yang sepatutnya masuk dalam sesuatu item yang untuk you hargakan dan apa yang tak sepatutnya specification okey dia menjaga kualiti menjaga kuantiti eh kualiti, quality of materials dan quality of uh, of workmanship kepada sesuatu projek okey jadi uh, itu specification is basically all about quantity eh quality uh, specification uh, biasanya kita derive daripada daripada supplier punya dan daripada uh, daripada subcontractor okay? supplier atau uh, contractor yang uh, manufacturer atau contractor yang specialist. Okay? Kita letak kat situ. Uh, basically uh, dalam JKR dia ada standard nanti kita tunjukkan dan kita akan go through in detail semasa kita belajar berkenaan dengan specification. Bills or quantities kat sinilah yang kita buat measurement untuk sediakan bila soal kuantiti nanti saya tunjukkan bentuk bila soal kuantiti supaya you boleh you boleh nampak appendix okay uh, apart from harga kita kena kita kena kita kena analize juga kontraktor tersebut sama ada kontraktor tersebut uh, dia punya dia punya uh, bank statement dia strong ke tak okay dia baik bagus ke tak dia ada siapa yang yang akan bekerja dalam tu bos dia siapa okey semua particulars of contractor kita kena letak biasanya letak dalam appendix dan segala segala uh, yang perlu uh, okay yang kita minta kontraktor sediakan kita akan nyatakan dalam appendix supaya kontraktor akan attach dalam dalam dokumen jadi bila kita kumpulkan sini kita akan bahagi bahagian bahagikan dia kepada section section dan juga dan, dan kita akan kita akan bind together. Bind kita tak boleh bind yang uh, yang seal punya bind. Okay? macam macam buat buku punya ke kita tak boleh. Jadi kita kena pin binding supaya kontraktor boleh buka dia dan attach yang mana yang mana kita perlukan dia, dia attach. Jadi uh, jadi tender document macam tu. Contract document besok barulah kita buy macam jadi macam buku, hard cover punya buku. Okey, dah yang itu bila bila dah siap. Okey, uh, apart from yang ini kita ada tender doc, uh, tender drawings, drawing. Drawing penting kenapa? Drawing penting sebab daripada drawing lah kita akan buat bills of quantities. Okey, kita akan buat measurement daripada drawing dan kita uh, kita akan uh, draft dia punya dia punya BQ. Okay, jadi tender drawing adalah yang paling di antara yang paling penting dia ada banyak-banyak jenis kita ada architectural arkitek yang buat civil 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 yang buat structural structural yang buat M&E M&E buat yang okay. sendiri jangan jangan sebut sangat pasal preliminary drawings dan contract drawing kita tak nak go through yang itu kita go for, for tender drawing Okay baik saya tunjukkan uh, uh, saya go through the, as fast as I can saya go through apa yang uh, yang yang apa bentuk-bentuk tiap-tiap satu bahagian dalam tender document. Okey, ini adalah standard form of contract yang kita tak go through tadi. Okey, saya, saya tak nak uh, saya saya just langkaukan dia. Okey. Uh, uh, yang ini pasal yang ini you akan lebih pada part 3 besok Okey, law construction law part 3. Okey, ini adalah uh, standard form of contract saya tak, tak tak nak tunjuk yang itu. Ni yang ini. You boleh langkaukan dia masa you baca tu tapi kalau you nak tahu in detail you bacalah dalam booklet tu. Okey. Uh, supaya kita uh, you boleh dapat dia punya dia punya hasil. Okey. Alright. Uh, okay. okey ni content. Okey saya tak uh, ni you boleh baca sendiri. Saya cuma nak tunjukkan contoh-contoh Borang-borang uh, ataupun dokumen-dokumen yang saya, saya saya beritahu tadi. Ini adalah instruction to tender, okay? Instruction to tender. Uh, ni projek saya uh, dulu, okay? Uh, dia akan memberitahu apa yang kontraktor perlu lakukan, okay? Uh, semasa tender, semasa menghargakan kontrak, dan bila dia akan uh, dia akan bagi balik kat sini completed form or tender price BQ, dia kena dia kena hantar balik pada pukul 12 tengah hari 25 hari bulan Mac kepada kepada klien. Klien dia Peninsula Land Development. Jadi itu di antaranya lepas tu dia kena sediakan apa di samping yang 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 itu. Okey. Dan dia boleh baca apa yang yang penting penting dalam uh, tender. Ni ada yang pen, yang saya cakap pasal form of tender tadi. Okay. Form of tender basically dalam bentuk surat. Dia dia nama borang tender tapi basically dia dalam bentuk surat okey ni tajuk projek ni kepada klien ni klien klien saya dia masa projek ni projek buat banglo kepada kepada dis Ahmad Hashimi okey masa saya buat projek dengan dengan dia okey jadi yang paling penting kat sini dia kena isi contract period berapa yang dia propose dan juga tender sum yang ini yang saya cakap tender sum yang ni yang penting macam mana nak diraf tanda sum daripada general summary daripada general summary daripada daripada mana nak dapat general summary dia akan go to jadi yang lain-lain you boleh baca condition of tendering ring pun you boleh you boleh baca kalau, kalau kalau you nak kemudian Okay. saya nak tunjukkan general summary this is general summary Okay. projek yang sama eh buat banglo Okay. Ahmad Ashimi punya banglo tadi dekat Sungai Ramal Kak Kajang Okay, right Uh, dalam general summary kita akan ambil daripada bq bq yang pertama adalah preliminary punya bq ni building work punya BQ, bq adalah dan ni adalah external work punya bq page number adalah bq punya page number ni total amount dia okay? dan contract period berapa harga dia jadi amount yang ini akan masuk dalam tender form of tender punya tender sum okey uh, corrected ni jangan jangan fikir dulu cara yang ini you belajar dalam uh, dalam part 4. Okey. Part 4 tender tender punya analysis. Okey. Alright. Yang ini uh, yang ini yang kita nakkan. This is the uh, diagnosis summary. Okey. Yang ini adalah contoh preliminaries. Okey. Contoh preliminaries uh, bentuk dia macam ni. Okey. Uh, dia cuma describe saja. Dia tak ada bahagian quantity tapi kontraktor still kena kena price accordingly. Ni adalah pre-ambles kan? Pre-ambles yang saya saya beritahu eh. Uh, pre-ambles basically adalah uh, cara nak menghargakan contract. Yang ini adalah basically bill of penting untuk uh, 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 pre-ambles penting untuk membuat uh, bill of Jadi yang ini uh, yang ini dia dia akan nyatakan Contoh, macam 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 preliminary eh. Tapi dia tak ada amount sebab dia cuma kenyataan saja. Okay, uh, this is specification. Tapi saya tak tunjukkan specification yang uh, yang you kena buat. Nah, yang ini adalah contoh specification yang di produce oleh JKR. JKR dia buat produce boleh. Dapat saya dah masukkan di uh, standard specification dalam you punya you punya file. Okay, dalam MS Team. Jadi you boleh download dan you boleh you boleh check Okay, standard specification ni macam mana. Basically bentuk ni. Ni muka surat depan je saya tunjukkan. Okay, uh, ni BQ. Okay, tapi yang ni bahagian summary. Okay, ni bahagian summary of BQ. Sebelum kita buat BQ main dia, kita kena summarize kan. Yang ini yang uh, piling work below dalam main building. Dan kita akan harga akan ambil daripada you punya of rates. dan multiply dengan kuantiti. Dia, dia akan dapat summary kat sini akan akan kita kita dapat dan yang ini akan masuk kepada kepada General Summary tadi Okey yang ada masukkan dalam General Summary Okey ini untuk external work pun sama Okey dia akan buat Yang ini adalah PC sum provisional sum Dan saya nak tunjukkan juga yang ini basically bentuk BQ yang you hmm. kena prepare dia ada unit dia ada Quantity dia ada rate That rate you akan you belajar dalam analysis of price quantity you akan dapat daripada daripada measurement okey jadi this semester kita akan buat uh, quantity measurement kita akan buat description uh, kita buat item kita buat description kita buat uh, unit dia mengikut SMM nanti kita belajar pasal SMM dan kita akan quantify analysis of price dia akan letak kat sini jadi uh, quantity kali dengan analysis of price dapatlah amount jadi kita campurkan semua amount dan kita letak kat bahagian atas. Okey, kita letak kat bahagian sini. Okey, dia punya summary. Campurkan dengan summary, dia akan dapat general summary punya punya harga. Okey, itu yang kita buat. Ini adalah appendix, contoh appendix. Okey, uh, yang ini adalah uh, particulars of firma, firma kontraktor punya firma yang mana kontraktor kena kena isi untuk kita buat analisis dia. Okey, ini contoh dia lah uh, masa part 5 besok, you akan buat tender document. Okay, you akan prepare tender document dan you akan gunakan this contoh-contoh uh, yang saya ada kat sini. Okay, you boleh buat lah. Okay, you boleh gunakan lah untuk untuk buat that tender tender document kalau you nak. Okay, ni schedule yang ada lagi. Schedule of finishes. You belajar finishes semester 2 nanti. Uh, semester 2 you belajar appendix manager. Ni salah satu lagi daripada appendix yang kontraktor kena hargakan. Ni dia panggil day work rates. Okay. Kontraktor contoh dia. Ya, ni bank guarantee. Ni semua dalam appendix. Okay. You belajar pasal bank guarantee untuk performance bond ni semua dalam part 5. Okay, PP uh, professional practice. Jadi kita okay, kita akan go through sahaja. Okay. Alright, uh, ni shadow of work saya tak nak go through shadow of work, okay? ni kalau based on shadow of work ni nanti you confuse, okay? Uh, tapi you boleh uh, kalau you ada booklet saya tu you boleh go through lah kalau you nak, okay? Jadi yang ini saya akan uh, saya akan just langkaukan dia saja, okay? Saya nak pergi kepada drawings, okay? Contoh-contoh drawings yang ada ni semua saya akan langkau yeah, okay? uh, contract dulu uh, letter of acceptance ni semua saya akan langkau pasal yang ini tak ada kena mengena untuk measurement yang proper tapi uh, semakin tingkat measurement dia you still kena kena ada okey right ni drawing drawing uh, basically ada beberapa jenis drawing okey uh, you kena faham uh, kita sebagai measurement punya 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 QS okey kita buat measurement kita kena basically faham drawings okey daripada drawings lah yang kita akan buat uh, buat dia punya quantity dia okey dia punya item dia punya description kita kena buat daripada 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 drawing okey ada berapa-berapa jenis drawing yang you, yang saya nak tunjukkan you you kena you kena tahu Okey, yang ini adalah yang pertama uh, yang dia panggil uh, kat sini adalah basically nama nama yang dia tunjuk kat sini adalah birds eye view ataupun kita panggil schematic drawing sikit okay? uh, ataupun daripada uh, daripada atas right? drawing daripada daripada 3D daripada, daripada daripada atas. Ini yang menunjukkan macam mana bila siap besok dia tunjukkan kepada klien macam mana projek tersebut ni rumah banglo tu rumah banglo ni macam ada macam ada dua level ni level dekat depan dia akan pergi kepada porch dan kat bawah belakang dia level yang lebih rendah dan dia ada apa yang dipanggil retaining wall kat sini sedikit Okay, very very, very good concept kalau yang nak ini yang dia nak tunjukkan okey uh, kepada klien kalau klien agree uh, during skematik tu sebut maka klien akan akan suruh proceed buatnya. Okey, yang ini adalah elevation dan section. Apa maksud elevation dan section? Elevation, okey, daripada pandangan depan. Okey, dan juga pandangan tepi. Okey, tanpa kita potong bangunan tersebut. Kita tengok daripada depan, kita tengok daripada tepi, itu uh, itu adalah basically apa yang kita panggil elevation. Okey, front elevation, side elevation. Front elevation, side elevation. Daripada belakang pun kalau boleh. Ada left side pun boleh. Right side pun boleh. Okay, jadi kita ada side elevation sebelah left side. Kita ada right side elevation. Belakang punya elevation. Depan punya elevation. Okay. Lepas tu kalau kita potong. Katalah kita potong secara vertically. Okay. Kita ada kita ada rumah. Okay. Kita ada katalah kita ada katalah ni bangunan okey katalah ni bangunan dia okey jadi kita potong uh, secara vertically dan kita potong dia kita nampaklah kita nampaklah uh, sebelah dalam dia macam mana okey bila kita potong vertically kita nampak sebelah dalam dia macam mana bentuk dia itu kita panggil section Okey, yang ini setelah dia potong salah satu bahagian, kita tengok sebelah dalam dia. Itu yang kita panggil section. Okey, right itu adalah adalah basically section. Ni semua penting supaya supaya kita boleh nampak. Okey, pasal kita baca daripada drawing. Jadi kita tak dapat bayangkan kat depan tu macam mana. Jadi daripada situ, daripada section elevation ni baru kita nampak apa yang kita nak kena yang nak kena measure. Ini floor plan. Floor plan dia different different daripada daripada section. Okey. Katalah bangunan bangunan dia macam ni. Okey. Bangunan dia kotak macam ni. Okey. Jadi kalau kita vertikal uh, kata kita potong vertikal secara vertikal kita potong kita akan nampak sebelah dalam dia macam tu. Okey. Jadi itu yang kita panggil section plan pula adalah katalah bangunan dia macam ni. Okey, bangunan dia kotak macam ni, kita potong daripada horizontally. Kita potong horizontally, okey, kita akan dapat, kita akan tengok daripada atas. Ya, okay. bila kita potong separuh daripadanya, kita tengok daripada atas, maka kita akan nampak bentuk dia macam tu dan kita panggil dia adalah floor plan. Okay. jadi kalau ada dua tingkat dua tiga tingkat tiap-tiap floor plan tu kita akan potong tiap-tiap tingkat tu kita akan tengok okey macam mana bentuk dia kat sini senang kita nak buat measurement dia okey floor plan di antara yang paling penting untuk kita buat measurement okey selain daripada section okey dan uh, elevation of course lah okey ni location plan location plan adalah dia akan tunjukkan kat mana uh, projek tu berada okey jadi daripada huge, okay, daripada kadang-kadang daripada Google Maps sendiri kita boleh boleh dapatkan, okay, kat mana dia, okay, apa uh, nearby punya, punya landmark yang ada untuk projek. Jadi senang untuk kita kita tahu sama ada projek tu nak maneuver dia susah ataupun uh, senang ataupun dia blend dengan dengan kawasan keliling, okay. Yeah. Jadi yang ini dia tunjukkan, this is the location. Among other, tempat, okay? That is location plan, okay? Yang ini conceptual, uh, conceptual plan, conceptual plan adalah uh, semasa semasa schematic okay? Pada awal-awal lagi uh, projek tersebut, dia nak tunjukkan pada pada klien, this is the concept of your of your building, okay? Jalan dia kat mana, kenapa dia ada uh, kawasan hijau dia kat sini. Lepas tu ada tak, uh, yang ni adalah uh, badminton court lah apa benda. Yang ini akan menunjukkan konsep. Kalau dia punya rumah kat sini je basically. Tapi dia punya kawasan dia very, very, very big dan dia akan buat konsep. Okay, uh, supaya semua kawasan ni akan dia akan uh, digunapakai dengan sebaik-baiknya. Okay. Ni bukan rumah basically. Pada saya ni rumah rumah. Ni bangunan uh, office. Okay. Bangunan office sebab nampak parking banyak. Okay. Dan kawasan belakang adalah kawasan uh, untuk staff-staff bagian lain lah. Okay. Ataupun resort. Okay. Kita tengok. Resort konsep dia. Katalah resort konsep dia macam ni. Tapi saya tak tahulah yang ni konsep untuk, bang, uh, untuk projek apa. Tapi saya nak tunjukkan this is conceptual memberitahu kat mana kawasan hijau, kat mana kawasan tu. That's concept. Dan dia kena beritahu. Okay. Ini adalah external works. Okay. External works punya drawing. Okay. Basically, dia external work, you tahulah apa dia external work. Yang ini bangunan. Bangunan kalau yang kita nak bina, yang ini di luar bangunan. Apa yang terjadi kat luar bangunan? Berapa kapak? Okay. Kapak punya yang jadi. You kena kira kapak dia. Kawasan hijau, berapa banyak? Lepas tu dia punya uh, air datang daripada mana, kat mana nak sambungkan, that all semua adalah civil infrastructure work. Lepas tu landscape dia macam mana, okay. sama ada pokok-pokok letak kat mana, kat mana, kat mana, itu juga adalah external work. Jadi you akan belajar external work, measurement of external work, you akan belajar masa part 5 besok. Okay, don't worry. Okay. Ni architectural work. Okay. Architectural work basically plan section elevation lah. Tapi saya tunjuk satu lagi adalah schematic. Ni adalah schematic. Okay. Cantik kan nampak kan. Tapi basically dia tak dia, dia tak ada buat dalam ini. Okay. Yang you dapat adalah plan dengan uh, section. Okay. Plan section elevation. Okay, elevation daripada sini dan daripada sini. Ini kalau dia potong ke tengah, nampaklah section dia macam ni. Dan dia akan jadikan section ke atas. Okay, itu adalah basically architecture. Dia architecture tak masuk, tak sama dengan structure. Eh. Structure dia lebih kepada uh, le lebih kepada structure part. Je. Architecture lebih kepada finishing. Okay, dia tunjukkan dia punya finishing work. Ini yeah, structure. Okay, ni structure untuk kilang dia tunjukkan besi, besi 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 je dan macam mana dia punya tu okey uh, pada saya structure uh, structure lebih bosan untuk untuk uh, measure measurement structure ni you akan belajar masa part 3 okey part 3 you akan belajar architecture architecture you akan belajar masa part 2 part 2 banyak measurement pasal architecture Uh, part 3 banyak uh, measure pasal structure. Pada saya membosankan pasal dia banyak repetitive work tapi very interesting uh, the costing untuk architecture biasanya 1 per 3 daripada bangunan Biasa eh tak semestinya. Biasanya 1 per 3 daripada total cost structure 1 per 3 dan MNE biasanya satu another 1 per 3. Ni MNE uh, ni tunjukkan piping lah sama ada piping untuk fire piping untuk water uh, dan juga sebagai sebagainya. Okey. Uh, masa part tu juga akan belajar measurement piping juga. Okey, uh, water water uh, untuk water in uh, internal water punya dengan plumbing dia. Dia akan dapat dia akan nampaklah di schematic untuk untuk piping punya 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 drawing okay jadi you akan nampak this is piping this is M&E uh, apart from this uh, bukan setakat piping electrical cable cable dia running macam mana pun. you akan nampak this is uh, M&E punya drawing this is civil civil lebih besar daripada external work okay external work dia kecil civil work dia lebih menjakau daripada okay civil drawing biasanya kita kita belajar kita kita dapati kalau main project tu adalah civil Kalau kalau buat katalah kita buat train okey uh, railway railway train punya punya jalan atau kita buat tunnel okey uh, saja ataupun kita buat highway sahaja uh, yang ini baru kita buat civil, uh, civil kita akan pakai civil drawing Uh, silver drawing, uh, Civil silver work, uh, you belajar masa part 6, okay, under different kind of me uh, measurement, okay, right, Ah, uh, yang ini yang saya nak tunjukkan, okay, yang ini yang saya nak tunjukkan, this is the last, uh, the last page, okay, ni yang saya nak tunjukkan, saya dah lebih 2 minit daripada apa yang sepatutnya saya, saya saya berikan kepada you, okay, untuk hari ini, tak apa, uh, bear with me juga, okay, yang ini adalah you buat taking off. Okay. You dapat the quantity. Okay. Quantity tersebut you akan masukkan dalam bahagian quantity. This is the bills yang you kena prepare. Okay. Bills yang you kena. This is the item. This is the punya description yang you kena prepare. This is the unit of measurement. Tapi unit of measurement mesti mengikut SMM. Nanti kita cerita pasal SMM. Dan this is the quantity yang you kena. Yang kena dapat daripada daripada ni. This is measurement. Quantity ni yang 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 you nak kena letak kat sini. Kat, kat bill. Of course, uh, measurement ni you akan prepare the whole uh, bills tersebut. You still kena kena prepare together with the description. Dan this description ni mesti in accordance to SMM juga. Nanti kita cerita pasal SMM. Don't worry about, about tu. You nampakkan konsep dia sahaja. Okey. Lepas tu kontraktor akan price. Kontraktor akan buat build upgrades. Dia akan price kat sini. You belajar empat kosong lapan. You belajar pasal build upgrades. You akan letak harga kat sini. Jadi kuantiti darab dengan uh, dengan harga you akan dapat amount. Bila amount you akan totalkan amount dia dan you masukkan ke bahagian ke bahagian uh, collection page. Yang ini adalah collection page. Okey. Tiap-tiap page punya punya apa? punya bills yeah, okay, tiap-tiap page punya bills dia akan hargakan kat sini tak adalah quantity eh, quantity unit kat sini tak payahlah nak hargakan just ambil kat sini okey dia punya collection kepada kepada sini dan dia akan totalkan dia mendapat pergi kepada summary okey lepas daripada situ dia transferkan harga total kat sini kepada summary page okey summary page yang saya tunjukkan dekat sini eh yang ini summary page untuk Oh, untuk external work okay. jadi uh, elemen apa ataupun section apa section apa section apa kita dia uh, dia punya dia punya paging yang kita akan uh, kita dapati harga tersebut dan di harga kita letak kat kawasan kat kawasan ni okey dan kita akan uh, dapati kat sini untuk untuk external work berapa harga dia dan kita masuk ke kepala general summary ni general summary yang saya tunjuk tadi kita letak daripada paging berapa dia, kita letak harga dia termasuk harga preliminary dan kita dapatlah tender sum. This tender sum yang kita masukkan dalam form of tender, this form of tender kat sini lah tender sum yang kita kena. Yang ini adalah basis of offer daripada daripada kontraktor. Jadi kontraktor uh, dia dia bagi. Kalau tender sum ni diterima oleh klien, okey, kalau kontraktor tu berjaya, diterima, this tender sum akan jadi contract sum. Itu yang paling penting. Sebab tu tender sum basically kita tak boleh, tak boleh nak ubah. Okay, tu so, nanti you belajar kemudian lah pasal perubahan. Okay, jadi itu dia punya flow. Okay, itu dia punya flow uh, macam mana harga tu menjadi tender sum yang kita letak dalam kontrak, uh, dalam tender document. Ini yang paling penting. Yang ini bahagian yang mula-mula sahaja yang tak ada dalam tender document. Yang lain semua ada dalam tender document. Okey. Jadi itu semua yang you kena isikan. Okey. Itu that's it for now. For hari ini. Eh. Terlebih dah. Okey. Itu yang uh, yang saya nak ceritakan untuk hari ini. Uh, saya habis kat sini. Kalau, kalau ada persoalan, okay, uh, sama ada you interrupt sekarang, ataupun you boleh tanya later, okay? Kemudian, ataupun dalam WhatsApp group, ataupun dalam uh, uh, private message uh, tepi kepada saya, okay? Uh, lepas, uh, ataupun you bawa kepada minggu depannya, okay? Jadi minggu depan kita akan tengok bahagian volume quantity Ya, saya. Ah, uh, Syar -syar. salah yang slip sort tu untuk kira-kira tu. Ah, uh, flip uh, slip sort. Uh, yes. Ah, uh, UiTM ada slip sendiri atau kita kena buat sendiri? Okey, Ah, uh, kita tak pakai untuk semester pertama kita tak pakai slip sort. Okey. Semester pertama kita pakai yang traditional sistem punya. Yang yang besar tu. Yang ada tengah-tengah uh, ada dua line tu. Okey, kita pakai yang itu. Okay, uh, saya ada masukkan all this uh, all this form saya masukkan dalam mas Microsoft Teams. Okay, dia punya borang. Okay, you boleh download dan you boleh print. Okay, uh, kalau you nak pakai, jangan print, uh, jangan download slip jangan download uh, direct billing. Okay, jangan you kena download uh, schedule pun jangan, jangan download. Yang tu next matter, next next matter you akan pakai. Yang you akan pakai di semester adalah traditional dan billing paper. Dua tu. Okay. Of course dengan cover lah. Kalau, kalau ada saya letakkan cover kat situ. Okay. Dua tu you download. Uh, mungkin akan uh, akan banyak you akan gunakan. Okay. Tapi uh, just download dulu. Print later on. Okay. Jangan jangan print banyak dulu tapi kalau you nak print banyak pun okey juga sebab you akan gunakan next semester pun. Okey. Untuk next semester pun you akan gunakan lagi. Okey. Jadi jadi boleh juga kalau you nak print dengan dengan banyak. Tapi jangan terlalu banyak lah pasal first semester kita nak tahu cuma cuma basic measurement dia macam mana. Okey. boleh? Boleh Syasha? Uh, boleh ke? Ha. Uh, kalau dengan saya, kalau you, you nak prepare sendiri, Uh, dia punya borang uh, dia punya borang atau dia punya form tersebut dan eh, measurement form tersebut kalau you nak uh, you nak uh, draw sendiri buat sendiri pun boleh you boleh bu buat sendiri tapi dengan syarat dia punya format dia tak lari daripada yang asal okey pasal format tu yang penting okey yang nak menunjukkan okey nanti next next week kita akan belajar dia punya, dia punya jenis-jenis dia -jenis measurement punya form Okay, uh, apa yang penting Apa yang penting, bahagian-bahagian Apa yang penting dalam dia, okay Jadi, uh, don't worry Ataupun dalam principle of measurement The next two weeks lagi Okay, next week kita belajar pasal bills Or quantities, next week uh, After that baru kita belajar pasal Principle of measurement uh, Dalam tu yang paling Yang paling penting, bahagian-bahagian dalam Borang tersebut, okay Apa yang kita nak kena measure, okay Alright, okay, thank you Sasha Tanya Uh, ada apa-apa persoalan lagi sebelum sebelum saya mengundurkan diri untuk hari ini? Okey. Jack okey, uh, Jack. Tak Lin. ada. Ha, uh, saya saya jawab. Saya saya okey. Ah uh, Akasha okey. Okey. Ah okay. uh, Noraishah, Kamaria okey. Tadi Intan yang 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 mesej saya eh. Ah uh, okay. tak tak lah dia nanti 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 saya jawablah kemudian. Alright. Kalau ada uh, kalau tak ada apa-apa, okey, saya nak ucapkan terima kasih kerana menyediakan segala deria yang ada uh, mendengar ilmu Allah yang Allah berikan uh, amanahkan kepada saya untuk saya sampaikan yang mana benar tu adalah datang daripada dia. Okey. Uh, tapi kalau ada kesilapan ke uh, ataupun kepayahan nak fahamkan eh uh, cara saya uh, mengajar ataupun ada kelemahan daripada saya, uh, diri saya itu adalah uh, kelemahan daripada saya sendiri bukan datang daripada daripada Allah dan saya nak ucapkan Kemaafan kepada kepada atas kelemahan saya tersebut. Okey. Uh, akhir kata uh, daripada saya adalah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, selamat sejahtera, terima kasih dan kita jumpa lagi minggu depan insya-Allah. Okey. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, thank you, terima kasih. Terima kasih, thank you, terima kasih. Terima kasih, thank you, terima kasih. Terima kasih, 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 terima kasih. Terima kasih,